Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat kembali. Saya Hafiz, design engineer dari 3D Gems. So, hari ini kita nak buat video tentang 3D design software. So, apa yang kami sharekan ni adalah software-software yang hanya kami gunakan di 3D Gems. So, 3D design software ni lebih familiar lagi dipanggil 3D CAD software. So, macam yang korang tahu, 3D CAD software ni ada banyak. So, di 3D Gems ni, software 3D ni kita guna untuk dua bahagian. Satu engineering, for engineering, and then lagi satu for medical. Okay, so saya nak sharekan empat jenis software yang kami gunakan di 3D Gems ni. So, salah satunya adalah Fusion 360 by Autodesk. Second, Mesh Mixer by Autodesk. Third, SolidWorks by Desktop System. Dan last sekali, Blender. So, saya nak terangkan kepada anda satu persatu tentang software ni. So guys, software pertama yang saya nak share kepada anda adalah Fusion 360. So, Fusion 360 ni, dia adalah cloud-based 3D modeling CAD CAM. So, maksudnya kita boleh simpan data-data design kita kat dalam cloud storage lah. So, beza antara Fusion 360 dengan software-software lain. Software-software lain kita tak boleh nak simpan dekat cloud storage, tapi software ni kita boleh. So, secondly, platform Fusion 360 ni, dia sesuai untuk dia kita design produk dan manufacturing punya proses. So, software ni sangat bagus untuk permulaan, untuk beginner yang kat luar sana yang tak ada basic untuk design. Untuk obvious kat luar sana. So, software ni adalah free untuk personal use. Tapi pastikan kita kena select dekat dia punya register tu untuk personal use. So, Fusion 360 ni dia ada 6 workspace: design, generative design, render, animation, simulation dan manufacture. So, tapi kat sini pun kita boleh keluarkan technical drawing tu yang kita nak daripada design yang kita buat tu. Okay, so second, saya nak share kepada anda SolidWorks. So, SolidWorks ni dia ada 3 type of file. So, pertama, generate part. Second, assembly. And last sekali, drawing. So, 3 file ni dia adalah related lah. So, kalau kita ubah, modify, kalau kita try to ubah design kita, so yang ketiga-tiga ni akan ikut perubahan design yang kita ubah dekat generate part tu. So, SolidWorks ni dia sediakan satu sistem yang kita boleh start daripada permulaan sampai akhir. So, maksud kita saya, daripada kita create satu design tu, and then kita go through simulation, kita go through assembly, and then last sekali kita keluarkan technical drawing dia. So, SolidWorks ni dia ada free trial. So, untuk kita gunakan lagi lepas habis free trial tu, kita kena subscribe untuk premium punya account. So, yang ketiga, Mesh Mixer. Mesh Mixer ni berbanding dengan software-software yang saya sharekan sebelum ni, dia berlainan sebab dia hanya bekerja dengan triangle meshes. So, maksudnya untuk kita create sculpture ataupun kita nak modify STL-STF file, software ni sangatlah sesuai. So, apa yang Mesh Mixer ni boleh buat lagi, jika kita ada 3D scan file, kita boleh clean 3D scan file tu kat dalam Mesh Mixer. Untuk 3D print, sebelum kita nak 3D print file tu, kita boleh check kat dalam Mesh Mixer ni sama ada dia ada error ataupun tak. So, Mesh Mixer ni juga dia boleh create 3D pattern. Maksudnya, kita boleh generate lattice structure dekat design kita. Kita boleh smoothing meshes, kita boleh surface selection dan macam-macam lagi. Software Mesh Mixer ni sangat bagus, tapi malangnya dia hanya boleh digunakan dekat Windows only. So, last sekali, Blender. So, Blender ni kita boleh create animated film, visual effect, art, 3D printing model dan video game dan macam-macam lagi. So, Blender ni adalah free dan open source software. So, Blender ni dia memberi kita access yang sangat luas in terms of modify mesh ni. So, kalau anda nak buat sculpture, anda nak buat bersihkan mesh ataupun nak cut, nak solidify mesh, so macam-macam anda boleh buat dekat software Blender ni. So, Blender ni, software-software yang bersaing rapat dengan dia macam Cinema 4D atau Desk Maya, tapi beza dia, Blender ni dia free. So, untuk siapa-siapa yang nak try guna Blender ni, boleh try sebab dia free. Boleh dapat dekat
website dia dan boleh guna kat semua sistem operating. So tu semua software-software yang saya nak share kepada anda. So selamat mencuba. Nah, macam tu je lah.